Hello, hello guys, welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang malu dan kecewalah aku tengok video ini. Seorang TikToker Cina ini siapa seorang brother Melayu cari 10 Amoy Type C selfie ma. Jika percaya akan menang RM500 tunai. Mana tahu semua Type C Amoy Malaysia ini tak spotting langsung dan reject selfie dengan brother Melayu kita ma. Malu dan sakit hati pun dapat. Lalas, hanya satu Type C daripada China dan satu Type C daripada Taiwan suri ambil gambar selfie dengan brother Melayu. Selebihnya terpaksa tukar selfie dengan awet Melayu je. Even TikToker China sendiri pun puji awet Melayu Malaysia paling sporting. Amoy Type C Malaysia ini, hai, sombong betul. Patutlah aku pun kena reject 8 kali oleh Amoy Malaysia. Boy. Jom kita saksikan video ni. Bang, sorry. RM500 atau Type C? Type C. Chinese. You nak RM500 atau Type C? $500. Salah. Bang, saya bagi you satu chance lagi. RM500 atau Type C? Type C ya, you confirm ya. Okay, sekarang saya bagi you satu cabaran. You cari 10 Type C dengan perempuan selfie. You dari mana? You cari 10 perempuan Type C ya. 15 minit dalam 15 minit. Selfie ya, you selfie dengan dia. Ambil you punya phone. Fuh, ini kerja susah hari ini. Ini pas. Okay. Okay. Duh. Itu tu. Baju hitamnya itu. Oh, semangat dah ini abang. Tuh, tak boleh. Oh. Tengok Type C punya pattern. Macam mana? Suara dua kena reject ah. Okey. Duduk sana ada dua. Sana ada dua. Tak boleh. Oh, lama eh. Okey, mari. Ayah ajar you. Dia selfie dengan you satu orang, you bagi 50. You tanya dia boleh tak? Jom. Salah, ini sombong tak boleh. Kita cari yang barunya. Wah, ni abang berani oh. Tak boleh. Hei. No. He want to take a selfie picture with you. Where you from? Taiwan. Oh, Taiwan. 他要跟你拿一张自拍照，然后他给 挑战街坊，可以吗？ 好。 Steady 啊。 Ini Type C tapi Taiwan ya. Bukan Malaysia. Bukan made from local. Yeah, I know you from TikTok. Where you from? I'm from Malaysia only. Pakistani. Oh, steady yo. Selfie. Selfie. Okay, thank you. See you. Okay, ini tahu aja. SAMLM. Ada lagi 9. M. SAM. Ah, boleh. Kak, you type apa? SAM. Okay, time darah. Ah, tanya ni ya. Ah, ini saya, saya buat satu neiro. Okay. Saya buat satu. Apa? Faham? Type C sombong tak? Saya dulu masa sekolah crash dengan Type C, dia sangat sombong. Okay, tak apa. Sekarang you tanya Type M. Ah, senang sikit. Sini ada 3 orang. Ni. Pergi. Dia nak minta satu selfie dengan you. Boleh tak? Boleh ya? Ah, steady tengok. Type M, steady. Senang saja. Tapi saya panas lah sekarang. Okay, last. Cari lagi satu Type C. Satu Type C sudah cukup. Cari lagi satu. Ah, boleh. Wah, ini seksi ya. Oh. You kena kecap. Sini, lagi satu seksi yang ini. Baju hitam ini. Dia nak kena pakai satu selfie, kan? Dia tanya. Guna dia punya telefon. Mana? Ah, boleh. Oh, steady. You tengok ini Type C. Dari China punya. Malaysia punya Type C semua. Macam mana? Malaysia punya Type C macam mana? Bagi komen sikit. Jujur lah. Kita jujur main ni TikTok. Tak payah takut. Sombong sikit lah. Sikit lah saja lah. Type M. Type M. Ada yang sombong, ada yang tak buat mostly. Okey lah. You suka Type C tak? Malaysia punya Type C. Suka? Type M lebih suka atau Type C? Kalau kasih you couple lah. Kahwin. Type M lah. Type M? Kenapa? You terlalu jujur. Okay. Ini challenge sudah complete. Tadi you dapat apa-apa? Saya tak confused tadi tau. Tak apa. Itu Type C semua sombong. Tak payah bagi. Itu 200. Tengok gambar. Tengok, kita tengok. Cantik lah tadi semua you dapat. Ya. Yeah. Guys, tengok Type C dari China. China punya Type C. Lagi satu Taiwan punya. Wah, banyak you tekan. You ada girlfriend? Tak ada. Tak ada. Nasib baik.
Taiwan punya. Oh, yes. Ini 500 yu punya. Thank you. Thank you, bang. Thank you so much. Thank you. Bye bye. Thank you, bro. Okay. Nah, nampak, hey. Si, nampak. Peluh semua. Gambar satu lokal punya type C pun tak dapat. Kalau cari lagi 10, fuh, ingat sampai malam tak habis lah konten ni. Nampak nampak type C. Kalau you yang tengah tengok konten ni, agak-agak sikit. Emotional, damn it. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.